Salam terakhir dan salam pada follower bahawa Syah Mina hari ada jajan yang terbaik daripada ladang, iaitu side mirror F-150 original spec design yang bukan besar, bukan kecil tapi sederhana. Tengok side mirror cantik. So side mirror ni sesuai untuk Forranger T6 sampai Raptor 2019. So kalau berminat dengan produk ni, boleh datang ke SP Syambu dikit. Ha, ni cermin dia macam ni, side mirror macam ni, auto lipat. Wire plug and play je. Kalau untuk Forranger yang SL, kena buat wiring. Ha, signal dia sini. Kan? So, sementara ada stok, boleh datang ke SQ Syambu Dikit untuk mendapatkan keterangan lebih lanjut lagi. Tolonglah, tolonglah like, share, follow, subscribe Syambu Dikit. Tanpa anda lah sahabat saya. Pancarkan aura bersama Syambu Dikit. Macam murikit je dia. Dia boleh stick guys. Barang baru. Rem ya. Baca kat aura bersama Syah Murikit. Terbaik. Nak dapatkan combo 4 dalam 1. Promotion bos Syah bagi. RM150 saja. Premium water coating. Premium nano coating. Premium silikon tayar. Premium car shampoo.